Singapore. Let's go. Azim. Rasanya cukup kot vlog kali ni. See you guys dekat USS esok. Wow. Sekarang ni tengah cari kacang and banana milk. Sebab selalunya bila pergi luar negara, itu je lah yang aku cari. Takkan naik roller coaster tu. Oh, oh gila. Aku dah takut roller coaster. And we are done.